daripada mengau. Apa kau buat kat sini? Kenapa kau masuk sini? Kenapa kau datang sini? Kenapa datang? Kenapa kacau orang? Apa tu? Apa tu? You swim? Apa tu? You're from the ship? Kesian pula tengok dia makan. Apa betul dia? Master pun macam rindu je kat anak dia. Dah lah bohong lah tu semua. Tak percaya tengok muka macam keruk aja. Master kata yang sayang lagi. Ya. Sayang tau. Aku tak percayalah ni. Tak mana datang ni orang semua. Apa dalam beg tu tu? Tengok sikit apa tu. Lagi tadi dia bawa beg tu. Apa benda tu? Mana harta dia dapat? Apa ni? Master, dia buat apa master ni? Anak master ke? Anak ambil apa ni? Jangan. Anak master. Takkan nak biarkan je? Master, macam mana ni? Apa cerita ni? Ini anak dia. Master, biar je. Apa dah jadi? Takkan ambil barang kita pula? Itulah.